Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kembali ke channel pakcik-pakcik. Doakan korang semua berada dalam Allah SWT ada sihat-sihat selalu, guys. Amin. Guys. Amin. Okay, guys. Tu Tok Atin kat belakang, guys. Dengan seorang player, guys. Okey, guys. Ini naik pakcik lancar lagi. Naik pakcik bersama dengan dua orang player. Seorang naik dengan pakcik, seorang naik dengan Tok Atin, guys. Okey. Apa-apa pun jom kita semua kenal dengan kita punya player. Okey, bang. Abang, nama dan asal pada mana, bang? Panggil Wak. Dari KL. Dari KL, bang, eh? Yeah. Okey, semoga serat padu ni hari, bang, eh? Amin. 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 Tu seorang lagi. Ini dia cakap Melayu, dia orang Kong. Cakap putih. Nama Adam. Adam. Asal Sabah. Sabah. Alamak, mantap. Bekerja di KL. Bekerja di KL, eh? Yeah. Orang-orang, semoga serat padu ni hari, eh? Mantap. Amin. Amin. Okey, guys. Apa-apa pun, korang enjoy. Ada strike, ada video, guys. Jom, kita buat first drop. Double strike, guys. Oh. Double strike, bang. Apa? Gerut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, gerut-gerut, guys. Pakcik pula, pakcik pula. Double strike. Oh. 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 Jenah. Alhamdulillah. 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 Oh, dia. Ada sikit orang jauh, guys. Ya. Rezeki orang jauh, guys. Oh, kalau macam ni, alhamdulillah. Saya kalau dapat macam ni, ada hasil. Oh, apa, player nak bawa balik, saya seronok. Kecil ni, siapa ni? Start, guys. Adakah gerom belang? Adakah gerom belang, guys? Oh, terisi. Alhamdulillah. Terisi, guys. Oh. Terisi. Oh, dua jari. Ni ada seekor dua jari. Ada tak? Ah, sini dia, sini dia. Alui. Alui. Tok Batin Serai. Oh, dekat. Alhamdulillah. Kurisi. Oh, kurisi. Ini kalau turun Apollo bagus tu, ha? Dia ada. Adam tak ada. Tak ada, balik. Balik. Ada. Ha? Kisi kau. Strike, guys. Abang kawasan. Alamak. Nama Tito abang kawasan. Awak sedap panggil abang kawasan. Oh, aku. Okay. Oh, tali si Adam. Oh, tali siapa ni? Adam. Oh, ni. Sedap, guys. Ni lah. Kerisi. Sedap orang kerisi ni. Sedap kau ni si. Oh, mantap. Strike, guys. Alhamdulillah. Ikan apa tu? Isi kasar betul. Kasar, guys. Kasar betul, ha? Buat hati. Asam tu. Ini sedap goreng ni. Oh, kena dengan tempat dia ni. Alhamdulillah. Lagi, guys. Strike yang seterusnya. Oh, kasar ni. Oh, padu, bang. Padu, bang. Oh, alhamdulillah, akhirnya. Ah, friendly juga ikan. Oh. Tak, bang. Oh, Instagram ni, bang, masuk YouTube. Oh, alhamdulillah. Alamak, ikan. Lecuk ke? Ni balon dah. Ya Allah, ya. Guys. Ini kan separuh tinggal. Alu-alu ni. Kerapu pun kena cukai, guys. Aduh. Oh, semalam ada dapat kerapu macam ni. Tahu buat umpan je. Dia pergi lagi. Oh, dia pergi lagi tu. Kasar ni. Dia satu tunggu siap dah rupanya. Dia tak attack kalau apa? Oh, tak mahu ya. Dia tak melupa pun. Patut tadi terasa sok sekali. Hilang badan dah rupanya. Oh, Allah lah. Nasib kau lah. Guys,
Ni. Tak apalah, dah potong siap lah. Tak apa, kari kepala ikan. Lagi. Ui, kasar sikit ni. Lagi guys. Oh, ni kasar, ni kasar. Alhamdulillah. Kasar bang. Kita dapat naik dia dah. Ini kali lah baru ikan bang. Tu dia. Alhamdulillah. Jangan dibagi lagi lah. Kasar dia bang. Gerut-gerut yang gerut-gerut ke jenak. Alhamdulillah rezeki. Tak apa tak apa main. Jenak ni. Jumpa juga spot dia. Mantap, alhamdulillah rezeki. Padu. Ni padu bang eh. Alhamdulillah. Naik tu. Boleh. Bau lah tu ke bawah. Tak apa tak apa. Biar dia main. Alhamdulillah bang. Karang ni bang. Nak takut putus pula. Tak. Biar lagi. Saya takut alu-alu tadi. Itulah pasal. Yeah. Takut jadi separuh lagi. Nak sikit dia. Pelan-pelan. Air dalam pula tu. Itulah pasal. Guys. Abang kawasan tengah fight guys. Okay. Alhamdulillah. Tu ikut dah. Mantap. Oh style bang. Ni kasar ni. Mantap. Mantap. Mantap guys. Tekan lagi. Lemah lah. Alhamdulillah. Ini kali lah bang. Kasar bang ni bang. Ni tak naik saiz bang. Alhamdulillah rezeki. Mantap guys. Tengok guys, abang kawasan berasi guys. Sungguh-sungguh tekannya. Tak apa. Dia ada pujuk pelan-pelan. Bau tekan-tekan lagi. Jangan ada yang lain nyambut. Itulah pasal. Ini betul-betul fast. Tak apa. Jangan diusik drag tu lah. Biarkan je. Biarkan je. Tu. Alhamdulillah bang. Guys. Ini betul-betul tangan hanya je guys. Alhamdulillah. Padu. Mati je. Tak ikan terkejut. Padu bang. Air kotak, cucuk pergi mulut. Incik. Lollipop. Ayo bang. Incik. Kasar yo. Dah dalam pula tu. Dah dalam. Lepas naik ni balik terus tak muat. Alhamdulillah. Tepi ID kat dia. Jangan tak muat sawok sudahlah. Tu nampaklah. Asal. Padu. Allahu akbar, rezeki bang. Tekan gila-gila. Ha? Tak jadi. Ya. Woohoo! Wah. Ni bang. Oh, berkilo ni. Motor kan? Ada bang, sampai. Allahu akbar.
Saya nak kena ambil gambar abang. Padu, padu. Padu. Eh, kita orang tunggu kat Tanjung Terengganu dulu. Kau memancing dulu. Gila. Bang. Tengok, guys. Tadi yang besar lihat. Betul-betul dapat yang besar. Nah, besar. Nampak gasa lihat. Kau lihat ke ni? Sini ambil gambar abang, abang. Bagus, dah nak begat dah kan. Sampai dah habis tali tadi. Dia bawa. Tolong. Tinggal sikit tali. Dah sebaik dia ikut balik. Oh, alhamdulillah bang. Nah. Berapa kilo bang? 5, 6. Aduh. Abang gantung dia. Okey bang, cerita dia bang. Okey bang. Eh? Strike padu. Strike padu. Padu. Alhamdulillah rezeki bang. Eh? Alright. Allah, jom. Hoi. Dah. Ngamuk. Tolonglah. Boleh balik terus kan? Boleh balik. Alhamdulillah, kasar padu. Dah, balik ah. Kami tunggu dekat kita lewat dalam dah tu. Strike ni tak tahu. Strike ke? Tak tahu strike. Strike bumi. Tahun joli kot. Eh, tahun joli. Cik joget. Encik. Anda mana ada, Adam? Dia balik. Dia balik. Dia balik. Aduh. Guys, try lagi guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Woo. Alhamdulillah guys. Wah. Oh, ni sempurna bang. Strike guys. Alhamdulillah. Oh, lama jadilah jig tu bang. Ngam-ngam dia sampai memang untuk ini hari ya. Alhamdulillah. Oh, guys, mantap guys. Nah. Dia lagi. Oh, dia lagi. Alhamdulillah, ni saya buka. Keluar mata dia. Try pula, try guys. Pakcik pula. Oh, dengan menggunakan tali 15 pound guys. Try, alhamdulillah. Alhamdulillah. Halo juga ni. Hai, hai. Ha. Halus ni, saya punya ni, tali lembut. Tak keluar drag ni. 15 pound tak keluar drag. Ah, strike guys. Ada. Saya gantung tadi masa dia rakam abang tu. Tengok ni kan. Apa tu? Kerapu. Eh, separuh ke bang? Ada. Ada, penuh-penuh. Oh, alhamdulillah, kerapu guys. Kerapu panau. Kerapu panau kan? Alhamdulillah, rezeki. Oi, rezeki orang jauh guys. Tak sia-sia datang. Jauh-jauh bang eh. Alhamdulillah. Oh, kalau macam ni adalah next trip ni. Alhamdulillah. Hello guys. Alhamdulillah. Aduh, dah jumpa dah lorong dia guys. Alhamdulillah guys. Mantap bang. Alamak. Tak sempat mancing pakcik guys. Pakcik sahut aje. Kerapu, kerapu. Oh, lama sedap ke? Alhamdulillah. Leganya. Lama. Nohok. Alhamdulillah, guys. Alhamdulillah. Tu dia. Alhamdulillah. Jumpa juga ikan, guys. Tengok, guys. Dia cari bapak dia tadi. Jumpa juga tempat. Dia kena cari sini. Huh.
Ini bang, tengok jauh ada orang. Tak nampak. Okay bang, sambung lagi bang. Sambung. Oh, guys. Ni dia. Ha, mantap. Alhamdulillah. Sekejap bang. Warna apa hijau? Jangan beritahu warna apa. Jangan beritahu warna apa, cik. Hijau-hijau, mak ke hijau. Ejik. Tengok guys, dalam ni pun tak sempat simpan lagi guys. Alamak. Memang padu lah. Oh, alhamdulillah. Oh, sipa. Tak apa. Sipa pun sipa lah. Hui. Awak penat tangguk ya. Hei. Alhamdulillah. Hijau gol tu. Dah dapat lah. Hijau gol. Buntat. Guys. Try. Guys. Oi. Oh. Oh. Hidup ya. Oh, strike kau mah. Alhamdulillah. Masa tekong pula. Tali 15 lebih je guys. Drag tak keluar tu. Ada 3 jari ke mak. Air dalam. Allah. Saiz. Ni bang. Boleh. Oh. Yes. Alhamdulillah. Woo. Alhamdulillah. Ada jik jo tu. Dan tu kau jik jo. Oh, alhamdulillah bang. Rezeki tu. Rezeki. Ha, ni saya umur sekian bang ni. Nak minum air bang. Oh, cik. Tak sempat tadi. Warna hijau tadi ni. Hijau tok ni. Tok. Ha. Jadi juga dia nak hijau ah. Huh. Allah. Bau nak susung. Allah gantung pun kena. Gantung ke? Gantung pun kena tu. Gantung. Allahu Akbar. Allah mah memang hanya teruk ah. Woo. Alhamdulillah. Oh guys. Ni tak sempat simpan lagi guys, tengok. Tak sempat guys. Oh. Guys. Gerut-gerut. Dah jumpa seekor ada lah lagi. Ha. Oh. Oh, alhamdulillah. Oh. Mantap bang. Alhamdulillah. Mantap. Oh. Oh. Oi, kasar. Sini. Oh. Oh. Guys, ikan ya. Ikan. Oh. Ah, jadi ya. Tunggu tanya tengah tu. Jom bang, kita simpan dulu. Oh guys. Simpan ikan dulu guys. Oh, tu dia. Oi. Allah. Nak penuh ah, nak penuh. Nak penuh. Lagi guys. Penuh pula. Ikat dekat albut dia. Kecil-kecil lah. Alhamdulillah. Oh, kecil. Lama. Mantap lah. Mantap. Mantap guys, alhamdulillah rezeki guys. Rezeki orang jauh, alhamdulillah. Oh, boleh senyum balik. Ha? Ya, rezeki orang tua betul. Dalam grup tu dia pun kata, "Oh, orang tua bergabung." Okey, rosak.
Gerong saiz. Oh, ni ambil. Oh, ni gerong saiz, guys. Oh. Oi, demo bro. Orang tua bergabung ni kata dalam group tadi. Oh, nanti orang tua update hasil. Oh, lagi guys. Nyanyi sikit. Alalah kacang ketok. Timanglah satu-satu. Tidaklah adik, tidak. Eh, bangunlah bukit timan. Ada. Woo, alhamdulillah. Ada Krisi. Krisi. Oh. Ah, mantaplah Krisi eh. Allah, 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 Allah. Apa marah sangat ni. Ha? Ini kalau kita main pasti. Oh, try lah. Lagi. Bojok. Try ke? Woo. Alhamdulillah. Strike guys. Sampai dasar dah, sampai dasar. Tak betul. Ha. Boleh awak dah tak strike lagi ya? Apa hata Adam tolong sahut tok. Tok tak saya lagi. Alhamdulillah rezeki guys. Dah keluar pada track tu. Dah keluar pada track. Sekarang tu berapa jauh? Eh, lagi kita nak sampai ni ke? Kita main sini je lah. Tak payah lagi tempat lain. Dah ada sini. Tuh. Tuh. Mount lagi. Mount. Saya padu. Boleh kutip, aduh. Ambil yang motor ni. Orang jemak ni tu. Ini, boleh. Ini. Ambil. Sekejap, guys. Oh, padu. Padu. Padu, mak. Hah? Ini juga tak? Sama ada petak kotor. Oh, padu, guys. Oh. Padu guys. Jadi hijau abang. Oh, dia guys. 45 meter tali 15 pound. Kasar ke? Kecil ke besar? Ke dah kena cukai? Ada. Oh, gerut lagi. Gerut. Alhamdulillah. Kena. Kena. Alhamdulillah. Ada bang? Ada. Alhamdulillah. Mantap, guys. Strike yang seterusnya. Krisi. Ini for me. Memang. Alhamdulillah. Lagi dan lagi, guys. Lagi dan lagi. Alhamdulillah. Krisi. Gerut-gerut. Krisi. Gerut. Alhamdulillah, memang. Mata mahal tu. Di mata. Omar berikan mata tu. Ya, yeah, Omar beli. Oh, itu yang jadi tu, bang. Dapat banyak ke ni? Oi, ni balik ni suka dia ni. Kan, tengok ikan banyak. Halih, halih, halih. Oh, adalah spot ni. Alhamdulillah. Macam Krisi. Oh. Bantam mah. Oi, berpeluh abang menyiang ni balik ni. Hmm.
Oh, kasar. Gerut, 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 gerut. Oh, oh ni saya sedap sikit mungkin. Oh, alhamdulillah. Tapi drag tak kuat mah. Dan mungkinlah saya tadi ya, Mai. Gerut-gerut tadi. Yang gerut-gerut ni kalau macam ni. Dia gugu-gugu-gugu ah kan. Ha. Oh, alhamdulillah. Lawan dia. Guys. Alhamdulillah. Strike guys. Tu, adikan tu. Kerja ngepam. Dekat lah. Ada. Tak nampak. Ada. Gerut. Oh, elah apa? Duri. Sampai ke sini dia ikut. Pelutan, pelutan ke? Oh, pelutan. Oh, ni buih bang. Oh, dia tak tahu. Otak, otak. On the strike. Strike. Kecil. Oh, okey, okey. Alhamdulillah. Strike lagi guys. Lagi dah lagi dah lagi ni. Eh. Oh lama. 20 minit video ni. Ui, kasar tu. Oh, kasar tu bang. Ui, sedap goreng. Isi. Tak payah tak payah buang sisi goreng gitu je. Gema. Okey okey, naik yang ni baru kita simpan ikan. Oh, ni padu. Ni padu. Alhamdulillah. Anyo. Oh, sagi di video asik moris ah. Cici. Oh, kasar ni. Alhamdulillah. Opa pergi trip 5 orang tu. Naik fiber. Oh, alhamdulillah. Oh, dia tekan balik. Ada oh, nampak nampak. Oh, saiz padu punya. Dah boleh simpan dah bang. Waduh, dia tekan ni ya. Ada. Ada gerut-gerut lagi sini. Ngam-ngam tempat saya marking. Lalu situ ya. Oh, tu dia. Oh dia. Guys. Lucu. Oh, hanya buat ini lagi. Double strike. Double strike, guys. Mandi. Mandi. Oh, tu dia. Alhamdulillah. Dia tak boleh tangguk kosong, bang. Tangguk kosong je. Strike dah nak penuh ke balik. Oh, ada. Ada pergi kena. Oh, mantap, guys. Tu dia, tu dia, tu dia. Dia. Ini kali lah. Alhamdulillah, pecah tong lah. Perut saiz. Perut saiz. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rezeki. Tu rezeki abang. Mantap, Adam. Oi, tu kasar Adam, kasar Adam. Hidup Saban. Mantap lah. Alamak. Jangan lucut. Jangan lucut kau. Ah, slow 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 slow. Ah, steady Adam, steady. Mantap Adam. Oi. Takut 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 gancu gancu. I love you, Adam. Jangan tali-tali. Hai, Jay.
Relax, jangan ni sangat. Relax je, tak apa. Kok putus ni. Ada yang minta tolong untuk ikat. Oi, apa tu? Apa tadi bang? Oh. Eh, gerut-gerut. Jangan gantung. Jangan gantung. Ah, pegang leda tadi. Kita sini yang takut. Ah. Oi, paru Ram. I love you, Ram. Oi, si. Alhamdulillah. Akhirnya. Selamat, guys. Selamat juga. Ici. Double strike, guys. Aduh. Friendly gila ikan ini hari. Friendly gila ikan ini hari, guys. Oh, sama-sama strike. Oh, ngam tempat dia tu bang eh. Oh, alhamdulillah. Ikan apa dia bang? Oh, alamak. Apa-apa. Mana? Oh, sama. Double. Oh, jangan kena sengat lagi. Aduh. Itu dia. Mana? Guys. Oh. Strike yang terakhir, guys. Alhamdulillah. Mantap. Kenapa? Ah, otak juga. Oh, dia lagi. Dia lagi, guys. Dia lagi. Betul-betul makan umpan tu lah. Terkoyak pula. Kena sebat. Oh, itu yang pergi ambil dekat tempat tu. Oh, ikan tu. Orang. Mana? Eh, ya Allah. Dah strike dah. Dia juga ni rasanya. Dia ke Pulau Angsa sana tempat saya. Dia kecil-kecil selewak. Lama yang ada taring tu kan. Oi. Ah, tu dia. Otak padu pun. Ke kecil ni otak. Ke jauh punya loading. Kenapa ni? Tadi je dia lawan mula-mula, dia senyap lah. Dia ikut je. Oh, dah guys. Right. Saya yang terakhir ni. Oi, gerut. Hey guys, ada lagi rupanya gerut-gerut. Okay guys, macam itulah kisahnya Inari guys. Alhamdulillah, Inari, trip Inari memang trip tangan hanya ya, memang trip padu lah guys. Jom, apa-apa pun, jom kita tanya player-player semua. Bang, macam mana bang pengalaman naik IV mancing sama pakcik bang? Mantap bang eh? Boleh repeat lagi. Ya? Repeat lagi, okay. Jangan lupa subscribe YouTube Sozi Hafiz, TikTok. Nelayan Randu. Kalau nak dapatkan Facebook, boleh contact. Okey, terima kasih bang. Mantap. Adam, macam mana trip ini hari? Hari ini trip okey. Walaupun saya kurang strike, tapi ada kru yang bantu untuk tangkapan hari ini. Ya, betul. Jadi lain kali kita boleh repeat lagi. Ya, insyaAllah. Jadi kita support channel Tuan Bunyai. Yalah, kita akan datang sini lagi ya. InsyaAllah. Nanti pakcik akan tunggu trip yang seterusnya, Adam. Mantap, Adam. Okay. Terima kasih yang support, pakcik. Alright. Okay, guys. Jom kita tengok hasil je, guys. Hasil udih, Hasan. Oh, lompat lumpur tanjang. Tok. Jangan tok, okey? Yeah. Mantap, tok. Nah. Guys. Hasil padu, semua. Oh, alhamdulillah, semua. Tu dia.
Geng-geng jauh-jauh datang guys. Ekor dia boleh timang lah. Oh, ekor boleh timang. Selalunya besar ini. Selalu besar ini. Geli-geli kan. Ini bukan geli-geli, bukan slow-slow kau ni. Ini hari mega kan. Ini kalau slow kau ni buruk padah. Buruk padah. Oh, tengok guys. Alhamdulillah. Besar. Oi, betul besar bas. Masih hidup. Hidup lagi, bijak-bijak. Nak bijak. Okey, okey guys. Pakcik bagi dia orang gambar-gambar dulu. Hasil ni memang semua player yang bawa balik guys. Mana-mana yang berminat nak join trip mancing pakcik, jangan lupa PM tepi mesti eh. Ada strike, ada video guys. Assalamualaikum. Hai, panggung untuk tekong pun ada. Alamak, mantap bang. Biasa. Terima kasih abang kawasan. Allahu Akbar. Oh, dia. Masuk dua besi.